saya penolong pegawai pengurus bagi bahagian pilihan raya Dewan Negeri N41 Puteri Wangsa dengan ini memaklumkan telah menerima kertas penamaan calon daripada 6 orang calon bagi pemilihan ke Dewan Negeri bagi bahagian pilihan raya Dewan Negeri N41 Puteri Wangsa. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. 1. Amira Aisyah binti Abdul Aziz, 9.3 minit pagi, muda. 2. Khairil Anwar bin Razali, 9.7 minit pagi, pejuang. 3. Long Kak Yong, 9.11 minit pagi, Perikatan Nasional. 4. Chong Xiao Yun, 9.15 minit pagi, Parti Bangsa Malaysia. 5. Eng Yeo Hei, 9.19 minit pagi, Barisan Nasional. 6. Azrin bin Adam, 9.40 minit pagi, Bebas. Saya telah menyimak kertas-kertas penamaan tersebut dan 1. Azrin bin Adam, Bebas. 2. Eng Yeo Hei, Barisan Nasional. 3. Dr. Khairil Anwar Razali, Pejuang. 4. Loh Kak Yong, Perikatan Nasional. 5. Steven Chong, Parti Bangsa Malaysia. 6. Amira Aisyah, muda. Bagi maksud pilihan raya ini, hari mengundi awal akan diadakan pada 8 Mac 2022 Selasa dan hari mengundi pada 12 Mac 2022 Sabtu.